Dalam sektor pertanian ni memang kerajaan menyedari di antara isu utama yang kita hadapi sekarang ni ialah soal input. Input ni baja, racun, benih, peralatan-peralatan yang diperlukan untuk kita bertani. Sebab tu sepanjang tahun 2021 lepas, dalam pelaksanaan tahun pertanian negeri Terengganu 2021, kita menyempurnakan sebanyak 93 program. Di antara majoriti programnya ialah dalam bentuk agihan input tadi. Kita bagi benih, baja, folia, plastik UV, pam air, mekanisasi lagi, termasuklah untuk sektor-sektor lain seperti sektor perikanan dan sebagainya. Sebab kita menyedari bahawa bahan input ni bahan yang sangat penting, tetapi bila kos dia meningkat menyebabkan rakyat kita yang nak berusaha berhadapan dengan kekangan keuangan. Dan bila berhadapan dengan kekangan keuangan, kerajaan negeri sedia satu lagi cara untuk permudahkan dengan kita menubuhkan skim bantuan modal tani. Skim bantuan modal tani ini dalam bentuk pinjaman patuh syariah tanpa faedah daripada kerajaan negeri dengan satu skim yang sangat mudah. Kita tak perlu selit gaji, tak perlu penyata keuangan, tak perlu apa. Yang pentingnya biar rakyat kita nak berusaha agar isu-isu kengkangan dari segi dana untuk kita nak memulakan usaha ni, kerajaan boleh bantu untuk atasinya.